Hai, Assalamualaikum. Nama saya Mehdi Ayah. Pada sesiapa yang baru kembali semula dalam vlog dessert saya. Pada sesiapa yang dessert lover tu, anda berada di channel yang tepat. Pada sesiapa yang dah subscribe tu, terima kasih sangat. Pada sesiapa yang belum subscribe tu, apa kata subscribe lah dulu, okey? Hari ini saya nak buat pancake coklat. Pancake coklat ni biasa orang makan waktu breakfast. Pancake coklat ni, adunan dia saya beli di Eco Shop. So, without further ado, jom kita mula. Okey, bahan-bahannya ialah 1 paket Norani coklat pancake, telur, air, gula, minyak, strawberry untuk hiasan dan juga coklat Cadbury. 1 paket adunan pancake. Dua sudu besar gula, 140 ml air, masukkan sedikit demi sedikit, kemudian kita gaul rata. Masukkan pula 2 sudu besar minyak. Dan 1 butir telur. Panaskan api, kemudian guna sendok yang bersesuaian. Okey, saya gunakan spatula kek ni supaya kuali saya nanti tak calar. Hihihi. Okey, kita ulang lagi sampai adunan habis. Okey, 1 paket adunan Noraini coklat pancake ni boleh dapat 8 hingga 10 pancake. Okey, saya gunakan coklat Cadbury. Saya letakkan dalam 6 bar, agak-agak 3/4 coklat yang besar tu. Lepas tu saya buatkan teknik double boil. Okey, cairkan macam ni. Okey, bila coklat dah cair semuanya macam ni. Okey, nampak pekat kan? Tapi kita boleh cairkan dia, letak air sedikit, sedikit demi sedikit. Letak dengan kepekatan yang kita nak, okey? Okey, lepas tu boleh letakkan dalam bekas yang senang kita nak tuang nanti. Okey, part yang paling saya tunggu-tunggu. Okey, kita boleh tuangkan coklat Cadbury yang dah cair ni tadi. Kita drizzlekan dia perlahan-lahan. Akhir sekali, boleh hiaskan dengan strawberry. Okay.
Okay, tu je video untuk kali ni. Pada siapa yang suka video macam ni, jangan lupa like, comment and share. Jangan lupa subscribe sekali tau. Good luck in the kitchen. Bye. Assalamualaikum.